Hari ini saya nak berkongsi pertanyaan daripada individu berkenaan dengan harga emas. Minggu lepas, harga emas telah jatuh sehingga mencecah $1,644. Ini disebabkan US Federal Reserve telah menaikkan kadar faedah sebanyak 0.75%. Di Malaysia, kadar inflasi adalah 4.7%. Jadi sebenarnya kadar inflasi ini sangat tinggi. Kenaikan kadar inflasi menyebabkan kos meminjam duit meningkat dan kos membayar pinjaman akan meningkat. Namun, kenaikan kadar faedah menyebabkan mata wang US menjadi kuat. Ini kerana permintaan terhadap USD akan meningkat kerana pelabur akan melabur di dalam instrumen pelaburan yang berkaitan dengan kadar faedah. Pelabur akan menjual emas dan perak dan melabur dalam instrumen kewangan yang berkaitan dengan kadar faedah. Sebab itu, emas dan perak harganya semakin jatuh. Jadi, inilah masa untuk orang yang ada simpanan RM untuk menukarkan simpanan dalam bentuk emas. Kalau nak beli emas, sila beli dengan sendiri.